Hai, jumpa lagi dalam mykitchen.com. Hari ini kita nak lihat resepi herbal masala coffee. Jom kita tengok video. Terperlukan coffee powder 1 sudu besar, country sugar 1.5 sudu besar, susu segar, halia kering, buah pelaga, bunga lawang, kayu manis, bunga cengkik, lada hitam, biji ketumbar. Sekarang saya nak tumis ya, biji ketumbar. Masukkan bahan rempah lain, tumis sekali dengan biji ketumbar. Kita biarkan sejuk. Kita nak kisar ya. Kisar kasar. Macam ni ya. Sekarang kita mendidihkan air. Masukkan bahan kisaran tadi. Biarkan mendidih dalam 2 hingga 3 minit untuk mendapatkan aroma ya. Masukkan serbuk kopi. Gaul dan biarkan mendidih. Masukkan country sugar. Kalau tak ada country sugar, boleh gunakan gula perang ya. Masukkan susu segar. Herbal masala kopi dah siap ya. Sila cuba. Sila subscribe channel kami, mykitchen.com. Tekan bell button ya. Jangan lupa untuk mencuba resipi kami dan komen. Jumpa lagi di lain video.